Apa kau buat ni? Terbaring-baring. Tengok bola. Bola? Liverpool. Aduh, Liverpool kan dah kalah. Kau tak payah tengok bola. Kau ikut aku, kita masuk dalam sana. Aku nak buat amal jariah, aku nak beli kau baju baru. Tak nak. Tak nak. Alah, baju baru. Lawa. Baiknya. Jom, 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 jom. Hey, kau tengok belakang ni. Bukan main ramai orang. Kau tahu tak pasal apa? Sebab harga dia yang gila. Bukan kau seorang je yang gila. Kau percaya tak? Tak. Tak percaya? Jom ikut aku. Meh. Jom, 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 jom. Kat sini kita ada kain chiffon printed. Harga dia memang gila. 90 sen je semeter. Dalam murah, macam-macam warna. Hampa pilih je. Lepas tu kita juga ada kain washable bercorak. Harga pun tak nak kalah. Cuma RM4.90 sahaja semeter. Kain lembut, senang nak jaga, tak perlu gosok. Kepada bakal Raja Sehari yang nak tampil handsome, kacak, bergaya, kita ada baju Melayu Duchess Satin. Harga cuma RM198 termasuk samping dan juga butang. Kau suka samping kan? Ni kita ada kain samping songket multicolor. Macam-macam pilihan warna dan juga corak. Harga jangan terkejut. Cuma RM79 sehelai. Tak, ni yang bersamping bagai ni nak ke mana? Nak kahwin. Nak kahwin? Nak. Jom ikut aku, kita pergi ke bridal department. Bini. Isteri. Wife. Oi, oi, oi. Tun, Tun, kau buat apa ni? Janganlah kacau tengah sanding ni. Tuh, sanding. Okey, kepada bakar Raja Sehari, kita ada package list pengantin dengan pelbagai pilihan warna. Harga RM128, 2 meter list, 4 meter lining, baju Melayu, samping dan juga mutang. Memang murah, babe. Eh, Tuan. Ay, Tuan, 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 Tuan. Tadi aku cakap aku nak belanja kau baju kan? Kat sinilah dia, men's department. Baju batik tradisi dan juga modern. Sesuai dipakai untuk semua majlis kerajaan. Nak buat pergi kerja pun boleh. Nak dating pun boleh. Sekarang kan zaman-zaman hipster. Nak tengok handsome ke tak handsome? Wah! Tengok ni, handsome, selesa dan tak mudah berkedut walaupun seharian korang pakai. Ni time kau pula. Boy! Kau tak boleh buat macam ni. Kau kena salin dekat dalam sini. Okey guys, harga jangan risau. Bermula serendah RM90 sehelai. Eh, ni orang gila yang ada tu. Saya pun tak siuman. Eh, orang gila. Jom, boleh nak saya. Jom, jom. Mana ni? Dari mana ni? Jom, apa? Jom, jangan datang, jangan datang. Jom. Palu, palu. Fuh, selesa. Cantik. Pengkaya macam YB. Mana abang tadi? Aku tak gila. Yang dalam mall tadi tu gila. Abang yang bawa kereta tu tak gila kan? Tangkap-tangkap juga. Crazy Sales Jacker. Jangan lupa. Tinggal lagi 3 hari. Datang awal. Datang awal. Dapat voucher. Mana bilang aku?